Selamat pagi. Tidur sedap eh. Tapi ingat kita nak pergi sarapan dulu lah. Sebelum kita start kita punya video, jom pergi sarapan. Sabar gemuk, sabar. Sinchan. Sinchan bukan. Nama saya Sinchan eh. Sinchan glamour di Shah Alam. Tai dia. Baik, mari kami makan je, baik. Ya, baik. Kau pagi. Assalamualaikum. Ibu. Ibu. Hidup tu. Ha. Tak ada ni ah, hantar roti dengan Miro tadi kedai. Cha, ambil ni cha. Oh, ini dia. Dah. Icah mana? Cakap pasal angan-angan, selalu dengar orang tua-tua cakap mimpi ataupun berangan sampai angan-angan tu jadi kenyataan. Nampak macam lawak kan sebab angan-angan. Bila angan-angan jadi kenyataan, kau tak ada usaha guys. Tapi kali ni benda ni betul-betul jadi kat aku. Angan-angan betul-betul jadi kenyataan. Serius-serius tak tipu ni. So cerita dia macam ni. Jadi first time aku naik flight. First time naik flight, duit tak banyak, kos pun mahal. So first time tu pergi Turki tu memang naik economy class lah. Cakap pasal economy class ni, economy class ni makan okey, semua okey, selesa, servis okey. Cuma kalau perjalanan jauh memang sakit belakang. Memang sakit belakang gila. Lepas tu kalau badan besar memang sempit. Tak percaya tengok video ni. Memang sempit gila kalau orang tu badan besar lah. Memang tak selesa lah kalau macam kurus macam aku ni pun sakit belakang je lah. Mungkin lah. So bila duduk, bila duduk dalam flight ni, flight Emirates ni dia ada dua tingkat tau. Flight dia dua tingkat. Tingkat atas untuk business class dengan first class. Kat bawah semua economy class. So bila nak duduk ni, bila tanya dia apa tingkat atas tu, tanya dekat kat pemegari tu apa, belah atas ni untuk apa? Dia cakap untuk business class dengan first class. So aku pun startlah berangan-angan. And mungkin lah, cakap ish, kalau lah dapat business class punya free, boleh buat video kau-kau kat atas tu. Tu bangan, penyebangan, penyebangan. So dah habis semua, dah pergi, dah sampai Turki. Lepas tu nak balik pula, transit dekat Dubai. So bila dah transit kat Dubai tu, nak balik ke Kuala Lumpur tu, dah jalan-jalan kat Dubai semua, nak transit, nak balik ke Kuala Lumpur tu, angan-angan tu, orang kata angan-angan dah jadi kenyataan. Bang.
So aku tak tahu macam mana aku boleh dapat Dubai, daripada Dubai ke Kuala Lumpur. Diorang tak bagi border pass, diorang kata kena minta dekat Dubai. Okay, so aku pergi dekat Emirates punya counter, pergi counter counter satu, dia kata pergi dekat sana. Dia pergi kat sana, dia kata pergi kat sini. Dia pergi kat sini dekat sejam lebih ke. Alhamdulillah aku sampai airport tu awal lepas jalan-jalan Dubai tu. So dah jalan-jalan cari counter dia, tak jumpa. 3-4 kali orang tu kata pergi kat sini, orang tu sana pergi kata kat sana. So bila dah dapat border pass sejam lebih ke, aku tunggu pula flight. So time nak tunggu flight tu, sebelum nak masuk dekat kapal terbang, dia orang check tau. Check tiket, check border pass. So aku bagi border pass aku. Beratur-beratur dia aku bagi border pass aku. Dia koyak yang border pass aku tu, dia bagi baru. Aku pun pelik asal dia bagi. Lepas tu tengok-tengok kat border pass tu, dia tulis business class. Aku pun tengok dia, dia pun tengok aku. Cakap, why? Business class? Dia kata, masuk je lah bongok. Dia kata macam tu lah. Macam tu lah maksud dia. Start daripada tu, aku terus rakam. Tapi slack ni tak boleh nak buat vlog sebab kamera dah habis bateri. Terpaksa guna Insta360 aku. So ini, tengok. Betul-betul mewah. Serius, memang betul-betul mewah. Selesa gila. Servis dia boek 3-4 kali ganda daripada ekonomi. Memang kau makan dia 3 kali. Appetizer, main course dengan apa tah, dessert kot last kali. Aku duduk atas tu kenyang je. Lepas bagi makan, dia bagi makan buah, dia bagi jus. Kalau orang bukan Islam kan, dia minum, dia bagi wine. Habis je wine tu, dia tengok habis je dia tuang lagi. Puh. Dia punya mantap dia. Sama macam aku, aku tak minum wine lah. Tapi minta jus tu, habis je dia tuang. Puh kau. Lepas tu dia tanya, ada apa-apa tak? Dia bagi tuala panas lah, bagi tu lah, bagi ni lah. Servis memang kau. Lepas tu dia tanya, pagi nak kejut tak? Breakfast apa semua. Tapi memang cool. TV dia pak besar gila. Beza dengan ekonomi. Tapi harga dia mahal. Harga dia jangan cakap lah. Memang so semua ni yang aku dapat bisnes kali ni betul-betul free. Aku pun tak tahu macam mana aku dapat free. Betul-betul free. Betul-betul free. 3 kali ulang. Betul-betul free. Firi. Business class per. Terbaik. Sebenarnya ekonomi plus, ekonomi class pun servis Emirates punya memang terbaik. Cuma sempit lah. Sempit nak baring, tak boleh, memang sakit belakang. Sebab perjalanan jauh, kalau perjalanan dekat tak ada masalah. Patutlah bising, ada parti punya kat sini. Thank you.
Cekik kat uak. Dah. Cekik kat uak.